warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syahri sadri wa yasirli amri wa hlul uqtatan lisani yafkahu qawli. Yang berusaha Profesor Datuk TS Dr. Hajah Roziah Muhammad Jano, Naib Chancellor UITM yang berusaha Prof. Profesor Dr. Muhammad Sazili Shahibi, Timbalan Naik Chancellor Hal Ewa Pelajar yang berusaha Prof. Madia Dr. Hajah Zura Ibrahim, Pengarah Institut Kepimpinan Pelajar, Bahagian Hal Ewa Pelajar UITM, Rektor-Rektor, Dekan-Dekan, Timbalan Timbalan Rektor Hal Ewa Pelajar, Timbalan Timbalan Dekan Hal Ewa Pelajar, Keluarga UITM dan seterusnya Mahasiswa Baharu UITM Sesi Mac 2022 yang diraihkan. Pertama sekali marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa penuh syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat bersama-sama pada pagi ini bagi slot akhlak dan kepribadian bersempena Minggu Destini Siswa Universiti Teknologi MARA. Mewakili bahagian hal ehwal pelajar Universiti Teknologi MARA, kami ingin mengucapkan tahniah dan mengalu-alukan kemasukan pelajar-pelajar baharu ke kampus UiTM di seluruh Malaysia untuk sesi Mac 22. Saya Zaiha Ahmad, koordinator Kemahiran Insaniah di Institut Kemahiran Pelajar, Bahagian Thaiwa Pelajar UiTM akan menjadi moderator untuk sesi ini. Para mahasiswa sekalian, dalam slot akhlak dan kepribadian kali ini, kita akan membicarakan satu tajuk yang sangat dekat dengan mahasiswa semua iaitu akhlak dan kepribadian mahasiswa milenial. Sebelum saya teruskan sesi kita, izinkan saya untuk memperkenalkan ahli panel yang sangat istimewa yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Datuk Sri Dr. Ibrahim Shah bin Abu Shah adalah tokoh yang sangat signifikan dengan UITMF. Eh? Okey. yang berbahagia Tan Sri mendapat pendidikan awal dalam diploma pentad pentadbiran awam pada tahun 1971 dari Universiti Teknologi Mara, ITM dan seterusnya pada tahun 1974 mendapat melanjutkan pendidikan di Ohio University di United States dan juga telah memperolehi ijazah kedoktoran, pasafah kedoktoran dalam bidang government and politics pada tahun 1987 dari Universiti Maryland, Universiti United States. Kenapa saya katakan beliau adalah tokoh yang sangat signifikan dengan UITM? Kerana jawatan-jawatan yang dipegang eh? dan juga pengalaman-pengalaman pentadbiran beliau dalam UITM dan juga ITM sebelum ini adalah sangat orang kata sangat banyak. Dan sehingga kini beliau masih lagi menerajui beberapa kepimpinan di UITM. Okay? Um, Pengalaman yang paling berhargalah pada saya eh, yang kita paling ingat ialah uh, pada tahun antara tahun 2001 sehingga 2009 uh, yang berbahagia Tan Sri adalah Knight Chancellor UITM yeah. dan sehingga kini Tan Sri memegang jawatan sebagai pengerusi ahli lembaga pengarah Universiti Teknologi Mara dan juga dalam masa yang sama Tan Sri juga adalah pengurusi Yayasan Minda sehingga sekarang dan juga pemegang amanah untuk Yayasan Persara Malaysia. Ini adalah antara beberapa jawatan yang sangat signifikan. Jadi saya yakin dengan sedikit pengenalan, uh, mengenai yang berbahagia tasri ini sedikit sebanyak memberi gambaran kepada pelajar-pelajar UITM akan insan yang sangat signifikan dalam pembangunan UITM ini. Baiklah, para mahasiswa UITM yang dikasihi sekalian Kini masa yang kita tunggu-tunggu telah tiba Sesi ini kita akan teruskan dengan soalan yang pertama kepada yang berbahagia Tan Sri um, Sebagai seorang alumni UITM pada waktu itu ya, Bagaimana Tan Sri boleh kongsi, apakah yang boleh Tan Sri kongsikan dengan para mahasiswa ya, Sekarang ini, bagaimana UITM itu membantu kepada pembentukan kepribadian Tan Sri sendiri Uh, terima kasih eh uh, puan perang peguci. terlebih uh, dahulu saya ucapkan uh, selamat datang ya kepada semua mahasiswa mahasiswa baru ke UiTM. Dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada pihak UiTM kerana memberi peluang kepada saya untuk uh, terlibat dalam program kita pada pagi ini. Uh, saya ni memanglah kalau saya bercakap memang saya akan bercakap melalui pengalaman saya sendiri. Kerana pengalaman saya dengan UiTM ni sejak saya sejak saya berumur 18 tahun sampai ada sekarang dah berpuluh-puluh tahun saya masih dengan UiTM dan ditakdirkan Allah walaupun saya telah meninggalkan UiTM sebagai VC pada uh, uh, awal 2010 ataupun penghujung 2009 uh, saya sekali lagi dipanggil untuk menerajui sebagai penghujung uh, lembaga pengarah UiTM Okey, pengalaman saya sebagai pelajar. Yang pertama pada pandangan saya, pelajar apabila menjadi pelajar UITM, kena faham bahawa UITM ini adalah sebuah institusi khas yang diwujudkan untuk bangsa Melayu Bumi Putera. Dan pada saya tidak ada dalam dunia ini satu-satu universiti yang diwujudkan hanya kepada satu section penduduk ataupun satu kaum sahaja. Tetapi apabila UITM diwujudkan berdasarkan kepada artikel 153 ya, hak keistimewaan orang Melayu, kita mempunyai sebab ya, kerana seperti yang kita sedia maklum hingga ke hari ini dari segi uh, kekuatan kita dalam bidang ekonomi maupun pendidikan kita masih terkebelakang. Maka diharapkan dengan UITM ini kita akan dapat sekurang-kurang mengimbangkan kedudukan kita dengan kaum-kaum lain. Dan kita tidak mahu tertinggal jauh. Ya, yes, seboleh mungkin kita kena berusaha memastikan bahawa kita juga sama hebat dengan kaum-kaum lain. Saya mulakan dengan uh, uh, statement sebutir rupa supaya anak-anak semua faham. Ya, apabila belajar di Uitm ini, kita ni adalah pelajar Uitm, sebuah institusi pendidikan Melayu Bumi Putra. Maka DNA kita, ya, fahaman kita, prinsip kita dalam perjuangan kita sebagai bakal pemimpin di masa hadapan mesti berteraskan kepada background dan DNA UiTM. iaitu kita bukan pelajar universiti lain. Kita pelajar UiTM. Maka pemikiran kita agak berlainan. Dari segi apa? Dari segi kita ini dipertanggungjawabkan mempertahankan maruah dan martabat bangsa kita dipertanggungjawabkan untuk memastikan ya, orang Melayu Bumi Putera boleh berjaya dalam kehidupan mereka ya berlari sama pantas duduk sama rendah ya berdiri sama tinggi dengan kaum-kaum lain maka dengan itu jati diri pelajar UATM mesti kuat jati diri penting ya, kita jangan tergugat kerana saya bimbang kalau jati diri kita tergugat apatah lagi semangat patriotisme kita sebagai orang Melayu bermiputera di negara Persekutuan Tanah Melayu ini tergugat, kita akan tersasar dan kita bahkan bukan saja menjahnamkan harapan mak bapak kita dan masyarakat, tetapi menjanamkan perjuangan bangsa kita sendiri. Apabila pelajar-pelajar mahasiswa masuk ke UITM, saya rasa pelajar-pelajar di samping belajar kena mengambil kesempatan untuk membimbing diri sendiri. Ya kerana di dalam kita menjadi seorang pelajar memang fokus yang selalu saya tekankan adalah untuk memberi tumpuan kepada pelajaran itu fokus tetapi kalau kita menjadi uh, bookworm hanya membaca buku saja tanpa terlibat aktif dalam aspek-aspek curriculum contohnya ya kegiatan-kegiatan kemasyarakatan dan berbagai-bagai ini tidak membantu lagi membimbing kepribadian kita dan membimbing kebolehan kita menjadi pemimpin di masa masa hadapan. Maka melalui pengalaman saya sendiri walaupun saya jadi pelajar pada masa itu dan saya pun budak kampung ya, dibandingkan budak kampung sekarang dengan budak kampung dulu uh, belainan. Ya kalau kita kata dahulu budak kampung miskin memang betul miskin. Pada hari ini definisi kemiskinan pun telah berubah banyak. Yang membimbing saya yang sebenarnya menjadi apa yang saya dapat pada hari ini adalah penglibatan saya dalam persatuan-persatuan dalaman. ya khususnya dalam pada hari ini kita panggil MPP lah. Ya masa itu kita panggil KPITM. Ini memang banyak membimbing peribadi saya ya, dari segi akhlak, dari segi semangat perjuangan, dari segi orang kata world view, ya. Dari segi pemikiran dan sikap, ya. Kerana apabila kita melibatkan diri kita sebagai pemimpin pelajar kita kena banyak menggunakan kebijaksanaan ya dalam membuat keputusan yang pertama dan kita juga banyak mempelajari aspek-aspek kepimpinan secara sedah tak sedah kita selalu mengatakan apabila kita terlibat dalam kepimpinan pelajar kita sedang menghadiri yang kita panggil satu uh, uh, hidden curriculum Nah, kalau dalam kelas uh, pensyarah mengajar kita, hidden curriculum ni kita belajar sendiri tanpa disedari. Nah, contohnya kalau pada hari ini uh, saya, yalah, saya rasa dalam hidup saya dah beribu kali saya bagi ceramah lah. Eh bukan ratusan lah eh. Beribu uh, seluruh negara bahkan di luar negara. Uh, kebolehan ini kita dapati semasa kita terlibat semasa pelajar. Ia eh, melibatkan diri kita berinteraksi dengan orang lain dan kita melatih contoh bila saya kata uh, memberi ceramah itu mula-mula kita berlatih bercakap hmm. saya masih ingat saya jadi student ada satu program besar-besaran diadakan di Kota Baru di Mah Mahamadi ya, saya baru jadi student uh, masa itu belum, pe belum pegang uh, pemimpin pelajar pun uh, dan saya uh, uh, berani bercakap, bangun dan bersuara Ya bahkan benda ni yang saya cakap ada bukti melalui dokumen lah. Percakapan saya itu dimuatkan di dalam suara institut ITM Pada tahun 70-71 di, di mana masa itu penceramahnya adalah Sri Aminuddin BC pertama UTM Iaitu saya berani bercakap Dan menyampaikan pandangan masa itu saya bertanya dari segi uh, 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 Dari segi keupayaan Penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar di UKM Contohnya lah contoh Walaupun itu bukan tugas saya ya. ha, Tetapi kita sebagai pemimpin kita kena berfikir tau ha, Iaitu ini yang membimbing kita ini, Iaitu di dalam suara institut saya ada keratan surat khabar itu ha, Nama saya disebut Padahal bukan untuk UKM itu seluruh negara tu Semua pelajar-pelajar seluruh universiti Itu satu-satu juga Saya masih ingat sebagai pemimpin pelajar Saya telah dijemput oleh UKM UKM baru membuka uh, campus ya yeah? first batch batch yang pertama pelajar-pelajar uh, UKM mereka pelajar-pelajar daripada STPM saya pelajar SPM maksud saya lebih umur saya lagi rendah uh, but yet saya bagi ceramah kepada first batch uh, pelajar UKM yang lebih senior lebih tua pada saya uh, saya budak diploma dia orang budak degree uh, tetapi uh, saya rasa saya tidak ada gentar uh, dan saya memberi ceramah lebih kurang dekat 2 jam. Umur saya lebih kurang 20 tahun. Kepada first batch uh, pelajar-pelajar UKM. Dan salah satu point yang saya pertekankan, dari segi perjuangan lah. Uh, sebab saya tak accept budak-budak Melayu. Saya kata, you mesti ada uh, semangat, uh, uh, usaha, kegigihan yang tinggi. And word yang saya gunakan, I always remember that word. If you want to shoot, you shoot at the moon ah ha, kerana untuk memberikan semangat kepada anak-anak Melayu supaya bercita-cita tinggi dan berjiwa besar ah ha, bagaimana kalau kita tembak bulan kita tahu lah bulat tak akan sampai ke bulan tapi kita akan sampai ke tahap yang optimum ah ha, itu ini contoh iaitu kepribadian saya katakan tadi maka dengan itu alhamdulillah saya rasa semasa saya jadi pelajar ia terlibat dengan berbagai-bagai aktiviti menghadiri conference di peringkat uh, national ya dan uh, terlibat Dari segi kegiatan kemasyarakatan masa saya ingat masa tahun 71 banjir yang terbesar di negara ini ya uh, saya uh, terlibat menyusun beberapa trak ke uh, pelajar-pelajar menolong uh, masyarakat di Kampung Baru di Datuk Keramat di Kampung Dolah Hukum gotong royong untuk membersihkan banjir dan saya juga merupakan uh, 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 petua pengarah bilik gerakan banjir buat ya, tiam insya ni Ya, kita gunakan kenangan pada masa itu uh, Maksudnya, saya terlibat Dari segi kepimpinan, maka Alhamdulillah Dengan pengalaman ini uh, Pembentukan keperbadian saya Secara, uh, kalau saya nak cerita panjang eh, Perlibatan saya di luar negara pun terlibat dari segi Presiden, persatuan-persatuan Di peringkat antarabangsa Jadi, ini membantu keperbadian kita ya, Cara kita bercakap dengan orang Cara kita argue, Akhlak kita, budaya bahasa kita Prinsip hidup kita Juga yang berkaitan dengan adab sopan pertuturan etika integriti akhlak budi bahasa membantu ya semasa kita jadi pelajar kita ambil kesempatan untuk belajar menjadi pemimpin Terima kasih Tan Sri. So kita dah dengarkan tadi eh, macam mana uh, apa ni uh, apa ni jawapan yang diberikan oleh Tan Sri bagaimana ITM pada waktu itu membantu membentuk keperibadian Tan Sri. Uh, saya tertarik tadi uh, perkataan yang Tan Sri gunakan iaitu hidden curriculum. Eh? Yeah. So memang eh, hidden curriculum ni agenda ataupun benda yang kita tak nampak tetapi apabila penglibatan eh, secara oh, aktif dan agresif Tan Sri sebagai hmm. pembelajar eh, berani ke depan, berani bercakap, itu adalah orang kata platform awal hmm. eh, untuk mengenengahkan dan juga membentuk kepribadian dan sasar uh, Tan Sri hmm. itu sendiri sehingga ke tahap sekarang ni lah. Hmm. Eh. Jadi kalau nak cakap ke depan sekarang ni, tak ada masalah dah untuk Tan Sri kan? Eh? Ya, yeah, tak ada masalah. Okay, right. okay. Uh, Tan Sri. Uh, seperti yang kita sedia maklum sekarang ni kan, mahasiswa yang mengikuti pengajian di UITM sekarang ni, kita kategorikan mereka ini sebagai um, anak-anak milenium. Eh, jadi hmm. uh, kita boleh tengok perbezaan antara zaman uh, yang dilalui ini mesti macam ada jurang antara pelajar itu sendiri dan juga kaki tangan Uitm. Hmm. Jadi pada pandangan Tan Sri, apakah um, mungkin cabaran-cabaran uh, yang akan dihadapi oleh hmm. dua generasi yang berbeza ni? Kita okay lah. Sebelum tu saya nak memberikan satu analogi ya. Uh, perbezaan berlaku ya. Yeah. Berlaku dalam satu proses uh, perubahan sosial, eh? ya perubahan masyarakat pada hari ini kalau kita lihat dari segi perubahan dalam aspek kebudayaan, kebendaan berjalan lebih pantas daripada aspek kebudayaan bukan kebendaan. Saya maksudkan pada hari ini. Bila saya kata kebudayaan, kebendaan, segala-galanya berteraskan kepada materialisme Semua kebendaan. Ya, kita melihat seorang itu baik kalau dia kaya, dia ada kereta besar, dia hebat, dia ada pangkat besar. Ya. Dan negara kita pula memang cepat membangun. Maka kita begitu laju membangun, tetapi kita telah meninggalkan aspek yang lebih penting iaitu aspek kebudayaan bukan kebendaan. Aspek kebudayaan bukan kebendaan ini saya maksudkan yang berkaitan dengan keberbedaan kita, pemikiran kita, akhlak kita, pegangan agama kita. Dan maka itu sebab hari inilah kita bercakap. Dan minta maaflah, saya tidak nak komen pada sesiapa. Kita bercakap dari segi rasuah integriti contohnya. Hampir yang menerima rasuah adalah di kalangan bangsa kita yang beragama Islam bukan saja pegawai kerajaan ya, eh, selalu disebut immigration lah, custom lah, polis macam-macam, orang politik lah bahan rasuah juga berlaku di kalangan orang agama ini uh, penyelidikan telah dibuat jadi persoalannya macam mana kita nak justify nak katakan kita tidak ada pelajaran agama macam UITM semenjak kita first year pun kita diwajibkan mengambil batu pelajaran agama sampailah kita buat degree pun dari pelajaran agama tetapi kita masih tidak dapat menyesuaikan diri tadi kerana saya katakan tadi bahawa kita lebih mendekatkan kepada kebudayaan kebendaan. kebendaan. Dan itu sebab kita terlepas pegangan kita daripada aspek-aspek yang saya katakan tadi bukan kebendaan. Maka kita dah lari daripada kejujuran, kita tidak ikhlas, kita tidak mengamalkan aspek integriti, tidak mengamalkan akhlak yang mulia. Ya, Akhlak kita mungkin bertukar kalau kita bercakap dengan orang yang hebat Dengan orang yang kaya, berpangkat tinggi, kita berbudaya bahasa Cakap dengan orang bawah, orang miskin, orang apa, kita cakap lain Jadi tidak konsisten ini Saya rasa itu dari segi um, introduction saya nak katakan uh, Maka uh, apabila soalan yang uh, ditanya kepada saya ini uh, Terutama pada hari ini Ya yeah, pelajar-pelajar kita lebih memfokus kepada penggunaan teknologi hmm. ya uh, gadget yang ada berbeza pada zaman dahulu pelajar-pelajar pada hari ini agak bertuah ya kerana saya sendiri pun apabila kita nak mencari sesuatu uh, jawapan kita just google hmm. <laughs> everything is there ya, semuanya bertuah bahkan kalau kita nak buat research pada hari nak buat dissertation di peringkat PhD pun Tekan, pop-pop pu -pu -pu semua keluar. Dan saya dah ada kala lebih mudah cut and paste. Hmm. Di zaman saya nowhere. Di zaman saya tidak ada peluang langsung, everything kena gunakan kepala otak sendiri, kena pergi library, kena duduk, kena mentalaah, kena buat research. Totally on your own. Dia ya, buat dissertation di peringkat PhD. Masa masuk saya, apabila kita menggunakan teknologi gadget yang saya katakan ini, kita mungkin number one, tidak menggunakan keupayaan mental sepenuhnya. Ya Kita tidak menjadi kreatif kerana kita terlampau dependent dari penggunaan uh, gadget. Terutama dari segi media sosial contohnya. Ya, kita membuka media sosial, segala input yang kita baca itu, kita tidak tapis dan ini yang sebenarnya boleh merosakkan negara. Pada saya lah, ini pengalaman saya sendirilah. Contohnya kalau kalau anak-anak biasa dengar uh, pasal Arab Spring. Yeah. Arab Spring ni dulu memang satu langkah kuasa-kuasa besar untuk menghancurkan negara-negara Islam lah. Uh, bukan pasal apa pun, kerana lebih kepada sebab-sebab ekonomi. Sebab negara Islam memegang dari segi kuasa minyak dan lain-lain. Eh. Uh, dan juga... Uh, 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 kuasa Islam pada masa itu ditakuti uh, uh, mungkin menjadi uh, satu uh, threat kepada kuasa-kuasa besar. Apatah lagi kalau kita lihat negara Arab, tengah-tengah tu -tengah negara Israel yang membuli negara-negara Islam. Eh. Jadi maksud saya, pada masa itu, Arab Spring ni, rakyat sendiri yang menjatuhkan pemimpin mereka. Termasuk Saddam Hussein dan uh, Muhammad, Qaddafi, Muhammad Qaddafi. kerana Kenapa? Kerana mendapat News daripada barat Dicocok dan kita tanpa usul-usul kita menuduh Bangsa kita sendiri, menuduh pemimpin kita sendiri Dan akhirnya rakyat bangkit Membunuh pemimpin mereka sendiri Walaupun itu di belakang adalah kuasa-kuasa besar Sama juga di sini, pada hari ini saya perhatikan anak-anak muda hanya Melihat ya, Social media uh, Tanpa tapis Yang kedua Anak-anak muda juga melihat social media dan tanpa menggunakan akhlak yang betul apabila menjawab ha, Itu sebab saya tidak heran uh, Dalam sosial media boleh jadi bergaduh Pernah saya dalam satu grup, saya sampai uh, Left lah Sebab uh, seorang tu telah ugut Dan dia kutuk, dia mencaci uh, Bahkan dia kata, kawan tu dah, dah, dah tak mau lawan dah. Dia kata, kamu jangan lari Aku tahu mana bini kamu bekerja, anak kamu pergi sekolah You better watch out, I mean <laughs> Sampai begitu sekali pada kita. Saya baca Allah oh, pada hari ini teruk. Sebab pada hari ini dalam social media saya tak berapa participate banyak. Sebab saya tahu kita manusia ni social media ni boleh buat orang bergaduh. Daripada kawan pada kita saja bersebang dalam WhatsApp group ke apa benda kan dalam Facebook. Maksud saya anak muda pada hari ini mesti mempunyai uh, satu sikap ya satu budaya yang lebih orang kata eh uh, mementingkan tentang uh, fakta yang betul. Yang pertama. Yang kedua jangan emosional. Jangan emosional. Kena check dulu benda itu betul ke tak betul. Ya, jadi ini penting. Uh, dan saya rasa pada hari ini pula saya, saya katakan tadi pelajar-pelajar pada hari ini ya uh, apabila kita uh, membezakan antara kaki tangan ya dengan uh, dengan pelajar. Sudah pasti perbezaannya cukup jauh. Ya, yeah. because kita lihat pelajar-pelajar pada hari ini merupakan kumpulan yang berfikiran lebih liberal. Terbuka sangat. Lebih liberal, ya. Yeah. Berdasarkan kepada openness uh, yang mereka pelajari daripada social media. Dengan pemikiran so, dulu tak ada social media, kita tidak sampai berita-berita daripada barat. Payah nak dapat. Sekarang buka-buka kita semua tahu, ya. Yeah. Jadi anak muda sebab di di, di, di di, apa di dia di, di, di beri peluang mendapatkan informasi yang begitu banyak tidak kira informasi dia betul tak betul maka pemikiran mereka kemungkinan agak berbeza dengan pemikiran orang lama sebab pada saya untuk menjadi anak muda pada hari ini walaupun kita bijak pandai sekalipun walaupun kita mempunyai degree yang berjela-jela ya tetapi kita juga mesti ada wisdom ya yeah. mesti ada kebijaksanaan dan selalu saya tegaskan kita sebagai manusia bukan saja kita bijak sana ya tetapi juga kita kena bijak sini. Kita kena lihat uh, semua aspek, ya pandangan sana, pandangan sini, hmm. ya pandangan positif, pandangan negatif, ya pro and con, dan baru kita buat keputusan dengan sifat yang yang, yang rasional, ya bukan dengan menggunakan emosi. Ya ini cabaran yang paling penting, uh, terutama pada hari ini saya diberitahu. Saya pun berhujar dalam Dewan Negara tentang anak-anak muda dibenarkan untuk terlibat dalam politik. Nah ini juga satu perkara kalau kita tidak berhati-hati kita akan merosakkan bangsa kita sendiri dan negara kita sendiri. Kerana ber, ber, terlibat dalam segi politik umur 18 tahun walaupun ada degree umur 23 tahun tetapi betul bijak. Tapi persoalannya apakah kita sudah siap dengan wisdom yang saya kata kebijaksanaan dan kebijaksinian itu. Ya, kalau tidak ada wisdom, maka kita akan ikut emosi, ah tak apalah, tak kisahlah siapa jadi kerajaan, aku tak kisah. Dan akhir dalam konteks negara kita yang berbilang kaum, uh, akan mengakibatkan meng meng satu satu perkara yang tidak boleh kita impikan. ini satu perkara yang berbahaya contoh. Kita kata UiTM mesti ada jati diri mesti ada DNA UITM, segala-gala kita mesti berteraskan kepada bahawa kita kena mempertahankan uh, bangsa kita, yeah? uh, negara kita dan agama kita. Okey, terima kasih Tan Sri. So saya boleh uh, rumuskan daripada yang baru saja Tan Sri kongsikan ini. Tadi ialah fakta yang tepat, ya? fakta yang betul. Uh, bagaimana kena pandai mengawal emosi. DNA UITM dan juga jati diri UITM. Ini adalah antara pesanan awal eh, Tan Sri kepada mahasiswa-mahasiswa baru UITM ni lah. Ini benda-benda yang kita kena tengok lah. Ha, jadi ini juga adalah rentetan daripada apa yang saya percaya berjaya membentuk sahsiah dan akhlak uh, dan kepribadian Tan jugalah apabila melihat empat-empat elemen yang sangat dijaga sehingga kini lah saya percaya. Okey, uh, Tan Sri, uh, yang seterusnya, lazimnya akhlak uh, akan membentuk kepribadian seseorang. Jadi sebagai uh, mahasiswa zaman milenium yang serba mencabar ni kan. Bagaimana pelajar ni dia boleh membentuk kepribadian mereka dalam masa yang sama juga mereka dapat menjaga akhlak mereka. Hmm. Iyalah macam Tan Sri cakap tadi kan, terdedah kepada media sosial dan sebagainya kan. Hmm hmm. Itu sebab pada pandangan saya lah. Macam saya kata, saya uh, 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 interrelated dengan jawapan-jawapan uh, saya. Uh, saya memikirkan macam ni, saya memikirkan pada hari ni uh, keupayaan uh, dan hak mm -hmm. milenium ni kumpulan milenium adalah lebih terbuka tau. Mm -hmm. uh, they can do anything they want to do. Sebab mm -hmm. tak macam dulu. Mm -hmm. Eh macam dulu kita dikawal oleh ibu bapa, kita dikawal oleh Kerajaan dan kita juga Tidak dibenarkan terlibat politik Sekarang open Semua boleh ya? Jadi ini yang saya katakan Memerlukan Cara yang baik Kerana dalam proses itu Sepatutnya kita mengambil peluang Apabila saya katakan open itu Untuk membentuk akhlak kita dari Segi aspek yang positif Contohnya Okey Maksud saya Dengan ada openness ini Apabila mahasiswa masuk ke UITM contohnya saya menekankan sekali lagi penglibatan mahasiswa di kampus dia ada dua bentuk sama ada penglibatan yang berbentuk positif ataupun pelibatan per yang berbentuk negatif contohnya semasa saya student ada juga pelajar-pelajar yang tidak kisah uh, tentang pelibatan yang positif terlibat dari segi uh, kepimpinan pelajar terlibat dari segi uh, kemasyarakatan mereka lebih kisah benda-benda yang lain Uh, di zaman saya pun zaman itu memang yang sebenarnya dah ada drug problem ada tapi tak sebanyak itu dan juga mereka, mereka sibuk dengan benda-benda lain uh, yang ada kala boleh merosakkan nama baik UiTM contohnya ya kerana UiTM ni uh, kita ada lelaki dan perempuan Betul. ya uh, dan mesti faham eh ini bukan perkara baru dari dahulu semasa saya diakan awal pelajar pun uh, saya simpan banyak cutting banyak tuduhan-tuduhan bahawa UiTM ini pelajar-pelajar dari segi akhlaknya agak tidak bagus. Contohnya eh bukan sesaat kabar semasa saya saya saya, saya diakan pelajar bahkan semasa saya timbalan naik chancellor semasa UiTM Nak diberikan status bertaraf universiti. Ya, yeah. kita bawa akta dalam parlimen yang saya dengan VC masa tu dengan pendaftar Tuan Najib Ripin dengan juga pendasar undang-undang, Syak Faruqi, berada dalam parlimen dan mereka, saya masih ingat, tenggiang-tenggiang ter di telinga saya, wakil yang bercakap tu adalah orang Melayu beragama Islam. Dia mengatakan dia tidak setuju UITM diberi taraf universiti kerana yang pertama, dia kata pelajar-pelajar UITM tidak berkualiti. Yang kedua, pelajar-pelajar UITM hidup dalam cohabitation. So digunakan the word cohabitation. Oh, saya kata ya Allah ya Rabbi, punyalah teruk. Maksudnya persepsi sebab kita ni ramai tau. Kita pelajar pada hari ni hampir berapa? 150-60 ribu macam tu. Ya? Seluruh Malaysia, 35 kampus. Kita berselerak. Di ujung utara ada, ujung selatan ada, di Sabah ada, di Sarawak ada, di perkampungan ada, di bandar ada. Ya, eh, masa saya jadi PC, Uh, di kampus Pulau Pinang uh, Saya dapat surat daripada pabrik mengatakan budak-budak banyak berhaluan. Maksud saya hmm. ada kumpulan macam ni. Hmm. Tetapi masa saya jadi pelajar, saya fokus kepada benda-benda yang boleh membantu masyarakat. Ah, ha, so kalau paper cutting saya InsyaAllah saya akan uh, muatkan dalam buku saya nanti ya dengan fakta-fakta uh, di back dengan dokumen apa yang saya buatlah. Bukan saya cakap kosong. Ada. Hmm. Uh, masa saya student pun umur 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 20 20-an pun uh, statement saya muka saya pun memang banyak masuk masuk khabar. It's, it's nothing new. Banyak orang tidak faham. Ya yeah, saya jadi macam ni bukan tiba-tiba jadi busy tak. My background sejak 20 tahun muka saya sentiasa masuk khabar. <laughs> ya. Yeah. Uh, bukan di sini saja di luar negara pun. Ya, jadi orang tak faham orang ingat macam mana tiba-tiba jadi busy. Maksudnya dia cakap dari si kepribadian tadi. Uh, Kepribadian kita dibentuk semenjak kita muda. Ya, semenjak kita kecil. Iaitu yang saya katakan tadi, di UITM ini, kita yang pertama, walaupun kita aktif, pelajar macam mana, akhlak mesti dijaga. Itu peranan pelajar. Yang juga bukan saja uh, menjaga akhlak mereka, tetapi menjaga nama baik mereka. Ya, yeah? uh, maka dengan itu, kita mesti membuat kegiatan-kegiatan yang membentuk sifat kepimpinan ia melibatkan diri sebanyak mungkin ya tanpa mengendepikan uh, pelajaran kita itu penting uh, dalam satu ketika ada kala saya pun hampir tersasar isil terlalu aktif uh, uh, Pensyarah saya dan dekan saya warning saya suruh berhenti jadi uh, pemimpin pelajar suruh berhenti uh, kerana dia kata you punya performance dalam satu uh, subjek stat pada lah waktu itu agak menurun uh, tapi saya tak peduli. Tapi bagaimanapun, pensyarah tu nasib baik, uh, memberi saya uh, free tuition. Ya, yeah, hmm. Mak Sari lah uh, pensyarah daripada Australia. Ya, yeah, Miss Susan nama dia. So, maksudnya uh, jangan terlampau kita membuat kerja-kerja uh, non-academic hingga ke, selepas. Hmm. Saya berkata demikian, dalam penelitian sebagai student leader dan juga sebagai dekan awal pelajar dan sebagai VC, budak Melayu ni, dia cepat terlibat dari segi benda-benda yang negatif. Tak mahu cakap lah. Uh, kalau demo oh, dia cepat. Uh, budak Cina ini pengalaman saya sendiri semasa saya baru dilantik timbalan dekan tahun uh, 75 76 kan demonstrasi cukup banyak. Hmm. Saya handle demonstrasi. Ya eh, dalam buku saya cukup banyak demonstrasi yang saya handle. Ya eh, saya berdepan dengan ribuan pelajar uh, yang statement saya saya perhatikan budak Melayu sibuk dengan demo. Budak bukan Melayu macam di UM sibuk dengan buku. Saya tidak kisah budak-budak nak aktif dalam dalam kegiatan apa benda. Tetapi mesti benda yang yang memberi manfaat kepada peribadi kita. Ya. Bangsa lain duduk sibuk dengan buku. Kita sibuk bubuk-bubuk-bubuk pergi ke masjid negara, pergi ke kampung baru, pergi tu pergi ni majlis tentu pasal. Ya. Orang lain baca buku. Dan akhirnya pada hari ini pun kalau kita tengok convocation Convocation mana-mana saja universiti. UITM tak boleh masuk lah. Kalau kita ada pesan Melayu. Yang dapat uh, medal vice chancellor award, chancellor award, gold medal, tahap apa benda ni Siapa majoriti yang dapat? Dan saya, ini pengalaman saya sendiri masa saya jadi student leader yeah. uh, Di UM sendiri, dalam satu ketiga dalam tahun 70-an Sama dengan UATM, banyak budak fail eh. UATM zaman-zaman 70-an, uh, percentage of failure very high tau Cukup tinggi Ada tuduhan mengatakan hanya 10% saja yang, yang pas Itu dalam handset parlimen tu Ini bukan saya kata Dalam handset parlimen Uh, di UM, pernah satu uh, ketika uh, Kerajaan menghantar Budak-budak Melayu membuat uh, kursus uh, Perubatan di UM 100% fail hmm. Sebab sibuk, masa zaman demo Sibuk, sibuk, sibuk Satu sibuk, sepatutnya sibuk. Eh, fail Tetapi budak Melayu Yang sama yang dikatakan bodoh ini Nasib baik kerajaan peka Budak yang dikatakan Fail dan bodoh ini, hantar ke Australia Dia fokus Dia boleh kalahkan orang putih jadi maksudnya kita fokus tu kena ada. Boleh kita aktif tetapi kena jaga sikit. Bisa. sebab saya di zaman sekarang dari segi terlibat politik. Saya selalu mengatakan jangan perlibatan kita, kita kita lari daripada asas mengapa kita dihantar di sini. Pernah saya tanya dalam ceramah saya, pernah ke bila ibu bapa hantar kita belajar ke UITM, ibu bapa pesan, nak jangan lupa main politik. Cakap <tuk tuk tuk> kata itu ibu bapa gila lah. Dia mesti kata nak, ayah pun dah nak pencen ni. Ni adik kau 10 orang, siapa nak jaga? Kau kena belajar betul-betul. besok kalau kau dapatlah jaga anak, kalau dapat jaga mak kau sikit kan. Tidak ada ayah dan mak. jangan lupa. Ha, anak jangan lupa masuk your time. Mesti main politik. Nah, maksud saya, saya kena kaitkan saya tidak mahu pelajar saya membuang masa. Kerana saya sendiri pada tahun 70-an saya terlibat dari segi uh, disiplin Terhadap pelajar-pelajar UITM -pelajar Yang terlibat dalam demonstrasi Tahun 76 Hingga kan kita uh, Membawa rang undang-undang Akta 173 Dan menukarkan kedudukan IITM uh, Daripada kementerian luar bandar Kepada kementerian pendidikan Sebab Budak-budak UITM -budak Terlampau banyak berbahasa Hingga kan untuk pengetahuan ramai tidak tahu 280 orang pelajar UITM Dibuang dan digantung Maka ini pengalaman saya sendiri. So, saya tidak mahu kita membazir masa tak dua pasal. Terutama dalam keadaan pada hari ini, saya hendak pelajar-pelajar mesti mencari jalan untuk membimbing menjadi pemimpin. Sikap yang berbentuk, saya katakan konstruktif bukan destruktif. Yang berbentuk positif bukan negatif. Ini adalah merupakan tugas generasi milenium. Sebab mereka ini merupakan pemimpin di masa hadapan dan cabaran mereka adalah lebih teruk daripada cabaran yang telah kita alami di masa-masa yang lalu. Okey. Terima kasih Tan Sri. Jadi itu dia sedikit pesanan orang kata ataupun peringatan mesra tapi tegas daripada Tan Sri eh? ha, kepada para mahasiswa baru ni lah. Ha, jadi kena ingat eh? ha, kita galakkan untuk pelajar aktif eh? untuk membentuk kepribadian, untuk menjadi leader, mm. pemimpin dan sebagainya. Tetapi dalam masa yang sama mm. jangan lupa pelajaran eh? mm. pilih yang positif bukan yang negatif. Mm. Eh? Yang konstruktif bukan mm. yang mm. sebaliknya jadi inilah benda yang orang kata antara benda yang nanti akan menentukan haluan pelajar ni nanti apabila semasa zaman mereka belajar dan seterusnya apabila mereka habis belajar dan uh, menjadi seorang warga Malaysia nantilah Okey, seterusnya Tan Sri. Uh, tadi Tan Sri pun dah banyak kali bercakap tentang media sosial eh. di zaman milenium ni memang kita tak boleh nak elak lah. Okey, jadi bagaimana pada Tan Sri media sosial ni? Uh, yang menjadi ataupun merupakan antara pengaruh utamalah dalam pembentukan akhlak dan kepribadian uh, mahasiswa pada hari ini. Jadi bagaimana media sosial ini dapat membantu sebenarnya dalam membentuk pribadi dan juga akhlak supaya ke arah yang lebih baik dan terpuji sebenarnya. Hmm. Yang penting saya kata mesti berdasarkan pada fakta. Hmm. Ya dalam bahasa Arab kita panggil tabayun. Tabayun. Tabayun maksud macam ni, kita membaca, ya. Baca-baca-baca. Kita terima. Tak boleh kita jangan terima dulu, kita google pula mencari fakta yang betul. Menggunakan handphone yang sama. Google, google, google. Dan kita boleh cari jawapannya. Dan kita mesti cari the pro and con. Sebab di sini pada saya, yang saya kata-kata, media sosial ini bertanggungjawab uh, merosakkan akhlak dan juga ataupun membentuk akhlak yang mulia. Antara satu. Ya kalau kita tidak berwaspada, sebagai generasi milenium pada hari ini kita hanya mengikut emosi. Ya. Baca-baca kita terus marah tu sebab saya ada kala saya cukup marah yang melihat anak-anak uh, muda uh, membuat statement uh, melalui video ke apa, -apa benda dengan menggunakan perkataan-perkataan yang kasar yang biadab. Ini pun tak boleh. Ya. Dan saya tidak boleh terima uh, kita menggunakan bahasa yang kasar hingga kita uh, men mencerca uh, Raja-raja Melayu uh, Mencerca pemimpin kita Yang paling saya agak terkilan Dalam satu ketika Apabila pemimpin kita, PM kita Pergi ke Indonesia Dan orang Indonesia memuji negara kita Kita di Malaysia dia hentam Puji, apa ni? Hentam Betul. pemimpin kita sendiri Jadi orang Indonesia kata Apa benda ni orang Malaysia ni? Gila <laughs> Maksudnya uh, Ini yang saya tidak faham Bangsa kita, saya bukan nak kata saya Zaman saya tak ada media sosial lah semasa saya jadi pemimpin pelajar di, di, di Ohio University ya. umur saya 20-an apabila saya membaca Far Eastern Economic Review dan juga uh, uh, The Post, Ohio Post uh, mencerca kerajaan kerana mengambil alih uh, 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 menyumbuhkan Petronas mengambil alih daripada Exxon saya sebagai budak umur 20-an tak ada kerja saya pun it's not my job saya buat satu artikel saya simpan lah. Dalam buku saya akan tengok. Buat artikel in English, saya mempertahankan negara saya. itu belum ada menjadi sosial. Tapi kita boleh fikir sendiri. Kita mempertahankan maruah bangsa dan saya kata it's nothing wrong. Kita hendak mengawal uh, resources kita sendiri. Takkan kita nak dependent dengan semua you all syarikat-syarikat gegasi ini. Begitu juga saya masih ingat masa saya di, di overseas, Apabila berlaku demonstrasi pelajar-pelajar tahun 73. Saya di sana masa itu Jadi ramai yang mengatakan Dalam soal bahan putih ni Dia mengutuk orang Melayu Mengutuk orang Melayu, mengutuk UITM Saya membuat artikel Menjawab Hantar pada Five Eastern Economic Review Five Eastern ni macam Times lah Times Magazine kan Dan juga menghantar kepada soal ada, ada paper cutting ada ya? Saya hantar balik Dan saya justify kan dengan cara yang beradab saya tak, tak kutuk dia Saya kata ini keadaannya Dengan fakta-fakta Satu persatu saya terangkan Yang bakal yang seronok Saya terangkan agak, uh, Bila saya tulis buku Saya ingat Apa saya kata dalam Dalam soal khabar tu Apabila saya kata Budak-budak demo Budak UITM demo Kerana mereka tak puas hati Kenapa UITM tak dibagi Status universiti Tahun 74 tau Walau saya kata Kerajaan bagi status universiti Pada Kolej pertanian Jadi universiti pertanian Kerajaan bagi status universiti pada college teknik, jadi UTM, tetapi tak bagi kepada UITM. Padahal UTM, UPM dalam dalam artikel, bukan bukan yang black and white. Mereka pun membuat diploma. Kita pun membuat diploma. Yang lebih hebat, kita di samping diploma, kita ada professional courses. Yang bertaruh lebih tinggi daripada degree. Dan kita juga, lepas tu kita dah ada kita punya advanced diploma equivalent tu, honors degree. Baik yeah, kenapa kita tak dibagi? Nah, jadi. Jadi ini banyak orang tidak tahu. Jadi maksud saya uh, itu masa tu tidak ada media sosial. Sekarang kita ada media sosial, lagi mudah. Saya mengatakan media sosial pada hari ini mesti digunakan untuk memimpin akhlak kita supaya menjadi baik. Media sosial digunakan untuk memastikan pemikiran kita menjadi lebih rasional bukan emosional. Media sosial ini kita gunakan untuk mendapatkan fakta yang betul. Dan media sosial ini mesti digunakan untuk mempertahankan bangsa kita, agama kita, negara kita. Kerana dalam media sosial juga apabila kita terpengaruh dengan pandangan-pandangan yang mencela bangsa kita, bahkan mencela UITM, kita pun terikut-ikut. Ya, mengutuk bangsa sendiri, mengutuk agama sendiri, bahkan mengutuk kenapa UITM tidak dibuka kepada bukan Melayu. Ha, ini ni yang bercakap ni bukan saja student. Pensyarah. Saya simpan collection. Daripada pensyarah sendiri. Kenapa tak buka pada buka Melayu? <laughs> Jadi benda-benda ni saya rasa media sosial ada. Buka lah balik. Artikel 1 lebih 3 mengapa hmm. UITM diwujudkan. Buka lah balik ekonomi kita ni macam mana. Tengok pada sejarah. Tengok, faktor, tengok faktor sejarah. Tengok social contract. Baulah betul you are good student. Sebab sekarang ni kalau kita tengok eh, media sosial ni Orang guna untuk suka-suka Untuk benda-benda yang iya. orang kata remeh aa, Mudah memviralkan Tapi iya. saya percaya Kerajaan kita pun aa, banyak kali Orang kata aa, membuatkan Peringatan, kata iya. tak tak Pasti jangan kongsi, eh, jangan mudah Memviralkan berita-berita palsu Jadi iya. ini satu lagi peringatan kepada Pelajar-pelajar kita lah eh, Gunakan media sosial dengan cara yang Sebaiknya kerana Macam Tan Sri cakap tadi lah ia sebenarnya sesungguhnya sangat boleh membantu membentuk Memang membantu yes yes hmm. membantu membentuk kepribadian dan akhlak hmm. pelajar hmm. itu sendiri. Hmm. Okey. Uh, sebagai penutuplah soalan terakhir Tan Sri. Apakah harapan tadi dah banyak jugalah pesanan hmm. eh uh, amanat yang diberikan tapi uh, untuk yang sebagai penutup ni apakah harapan dan pesanan hmm. Tan Sri hmm. buat mahasiswa agar akhlak dan kepribadian mereka ini uh, sentiasa hmm. berada dalam kelas tersendiri sebab kita sekarang ni selari dengan hasrat untuk mencapai taraf eh global renowned university UiTM ni kan hmm. kita berharap kita dapat mencapai taraf global university yeah. uh, GRU menjelang tahun 2025 nanti. Yalah kalau kita lihat uh, matlamat UiTM pada hari ini kita menggunakan konsep uh, GRU. Okey. Global renowned ini uh, kalau pihak, akademi, uh, pihak akademik eh uh, pihak academic ah mesti sendiri very serious untuk memastikan bahawa pensyarah-pensyarah akan menjadi pensyarah yang terbaik mm -hmm. mengeluarkan banyak research research di peringkat ya yeah. mengeluarkan citation index ya um, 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 uh, pengiktirafan di peringkat antarabangsa dan segi inovasi dan segala-galanya itu dari segi akademik mm -hmm. pada segi student segi student yang pentingnya eh, saya masih ingat eh ataupun semasa jadi VC dalam satu ketiga kita dianugerahkan ada satu anugerah saya pun dah lupa uh, dalam banyak-banyak universiti kita the only one yang dah 95% penganugerahan bagi pada UiTM tiba-tiba satu hari keluar satu artikel surat khabar satu kes berkenaan dengan sasiah uh, Haluat saya lupalah saya kena buka balik di kampus salah satu kampus cawangan kita tarik balik Nah, maksudnya UiTM ini kita ni macam duduk dalam bilik cermin tu. Sebab kita ni orang Melayu, eh, bumi putra, orang Islam, kita ramai. Orang sentiasa melihat, memerhati. Memerhati dan dia sentiasa suka mencari salah. So maksudnya pelajar memainkan peranan sama ada kita boleh berjaya mendapat GRU ataupun tidak iaitu pelajar menekankan bukan saja dari segi aspek akademik tetapi bukan akademik. Aspek akademik saya rasa saya cukup berbangga uh, anak-anak siswa-siswi kalau rajin ya buka uh, uh, Google kejayaan anak-anak kita ya eh, sekarang tengok pelajar UIT memainkan peranan menaikkan nama dengan aspek akademik menjadi pelajar yang terbaik. Terbaik. Nah, kita Dia buka saja sok kabar, buka Google hmm. uh, Pelajar SCCA kita UITM, best number one in the world yes. okay. In the world okay. <laughs> Di peringkat national Jangan cakaplah, tak main lah kan Ini in the world, asal sikit number one in the world Number one in the world Itu dari segi akademik ya okay. yeah? Itu juga saya masih ingat semenjak saya BC pun, pelajar UITM Dalam uh, debat dalam bahasa Inggeris hmm. Kita so. mengalahkan Israel so. <laughs> Kita mengalahkan Harvard <laughs> kita mengalahkan Massachusetts MIT. <laughs> Maksudnya kita mengalahkan Cambridge. Apa itu juga saya ingat masa 2003 uh, SIFE, S -E. ya. Yeah? Uh, kita mengalahkan semua lebih kurang 60 buah negara. Kita mengalahkan Singapura, mengalahkan India, mengalahkan Taiwan, mengalahkan China, mengalahkan UK, mengalahkan Perancis, mengalahkan Jerman. Cuma yang tidak boleh kita kalahkan US saja. Why? Sebab US dia tuan rumah dan dia penaja. Kalau tidak memang kita number one. In the world. So, itu dari segi akademik. Dari segi bukan akademik, contoh yang terbaik, saya nak beritahu student, kegiatan kita, perlibatan kita pada masyarakat. Yang paling saya nampak apabila pelajar kita masa itu, saya berisi uh, Muka Rabin. Pertama Melayu dalam dunia. Dalam dunia Melayu, dalam dunia yang sampai ke puncak Everest. Puncak Everest. Tak pernah berlaku. Masa saya nak panjat Gunung ledang pun, mak saya tak bagi. Mak saya kata jangan bagi. Jangan pergi sebab ada jin ke ada puteri gunung ledang dah jadi. Dia nak kebayang macam-macam lah. Kan? Itu baru gunung ledang. But gunung Everest, budak Melayu boleh panjat sampai ke hujung. Dan hingga kini saya banyak. Kebanyakan universiti pun cuba naik. Tak sampai. Paling tinggi dia sampai di base camp saja. Dia berlogot dekat base camp. But budak kita bukanlah lelaki. Perempuan pun sama. Sampai ke puncak Everest. Mereka. Iaitu ini menaikkan nama kita. Mereka. Itu benda-benda yang positif. Mereka. Yang yang kita rasa yang mempunyai harga value nilai yang tinggi. Uh, termasuklah saya kata yang penting saya lebih balik akademik satu input jadi best student best student itu saya nak dengar dan akademik pun termasuklah dari segi akhlak yang saya kata sepatutnya kita dapat satu negara dia sebab kemasuk soal khabar budak di satu kamp cawangan terlibat hancur semua. Hmm, dia ibarat kerana setitik nila rosak. Itu sebab, setiap. sebab kita memang cukup sensitif UiTM. Uh, Uh, akhlak kita mesti dijaga uh, jangan lakukan perkara-perkara yang memalukan UiTM uh, lah apa benda uh, dalam satu ketika dalam sebuah khabar heboh budak UiTM berhaluat uh, dan beromen di di Tasik di Tasik uh, syalam. Eh, nasib baik saya bukan boleh terima sebarangan. Saya buat investigation, saya buat laporan polis. Nasib baik saya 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 betul. Dalam gambar sok kabar tu, tempat bangku budak tu, beromen tu, bukan job Syaram punya lid lid tempat lain. Ha nah, so nasib baiklah saya dapat lawan balik. Tapi benda ni akan membusukkan yang macam tadi budak je lah itulah ini. Ini membusukkan jadi jadi jaga masa UiTM jaga nama baik jangan buat benda-benda yang bukan-bukan. Termasuk dalam perperiksaan jangan meniru. Jangan meniru sama sekali ya. Di UiTM ni saya kalau meniru ditangkap red-handed. Dibuang tau. Sejak zaman saya, saya tidak pernah layan pelajar-pelajar yang ditangkap red-handed kopi ada bukti. Kita tak ambil balik dah. Kita buang. So jangan buat benda-benda pembukaan -benda ni. Iaitu integriti kita belajar dari UATM di peringkat yang rendah dulu. Ha, belajar supaya ikhlas pada diri sendiri. Jangan tipu diri sendiri. Jangan kopi. Jangan buat tak senonoh. Panggil tak senonoh. Kalau ini boleh kita betulkan, insyaAllah Bila jadi pegawai besok. Kita tidak ada rasuah. Sebab sifat integriti dan akhlak dah ada. Dah ada. Ya. Yeah? Daripada awal. Kalau tidaklah pada mula-mula kita tak jaga daripada UiTM kita dah belajar. Dah belajar apa dia, menipu diri pergi meniru tak tu pasal tipu pensyarah. Kelentong. Kita akhirnya saya rasa kita tidak boleh jadi pemimpin yang baik apabila kita keluar besok. Ya, yeah, jaga akhlak, pelajar UiTM kita berterabur di seluruh negara bersih bergaul dengan masyarakat, buat kerja-kerja masyarakat tolong masyarakat kalau macam banjir saya mengharapkan tiap-tiap kampus cawangan bawa cangkul apa benda pergi tolong masyarakat ya bersihkan itu benda-benda macam tu ya kalau ada masyarakat memerlukan bantuan ramai-ramai pergi tolong ya ini saya rasa penting uh, kalau nak menaikkan nama UiTM di aspek aspek peranan pelajar itulah saya kata menjaga nama baik kita ya di samping akademik dan dan akademik ni apatah lagi pada hari ni saya memang minta sangatlah bahkan kita sekarang dalam satu uh, dah siapkan satu perancangan hmm. saya akan buat message dari segi aspek masalah integriti dan rasuah pada saya lah pada hari ni suka tak suka orang bercakap memang orang Melayu ni orang Islam ni memang rasuah lah walaupun yang bagi rasuah dia orang Cina uh, bukan Melayu itu hakikatnya tapi kita yang makan. Yang kita yang makan. Itu sebab dasar ekonomi baru pun dia katakan gagal. Keterisan, because of that. Ya, jadi, saya mengharapkan kalau UITM boleh berubah. Ya, kerana sekarang, apa yang lepas kita tidak boleh buat apa. Nampaknya sekarang memang cukup-cukup teruk. Perlukan rasuah kita cukup teruk. Kalau UITM boleh mulakan satu budaya yang menekankan kepada anti-rasuah. Ya, yang menekankan dari segi integriti yang tinggi, akhlak yang tinggi. Kalau UITM boleh membuat itu, mengajar, membimbing anak-anak kita insyaAllah kita boleh jadi role model kepada orang luar. jadi kita buat diri kita dulu. Kita betulkan rumah tangga kita dulu, ya, barulah kita nak melihat di luar juga akan betul. Kalau ini tidak boleh dibuat, saya cukup bimbang di Malaysia ini, uh, hari ini kita dianggap salah satu negara yang cukup-cukup corrupted. Dan sampai bila kita nak biarkan? We have to stop. Ya, yeah, kita kena reset. Saya nak dalam lembaga pengarah pun saya dah beritahu, saya akan mudahkan di peringkat UATM dulu. Biar saya didik anak-anak dan di hadapan saya, anak-anak muda, ya, saya harapkan mesti ada prinsip dan pegangan jangan melakukan perkara-perkara yang berkaitan dengan rasuah salah guna kuasa bercanggah dengan integriti. Kita mesti ikhlas, kita mesti mengamalkan akhlak yang mulia eh, dalam kehidupan kita. Perjuangan kita bukan untuk diri sendiri. Perjuangan kita adalah untuk bangsa negara dan agama kita. Okey, terima kasih Tan Sri. Uh, kita dah dengar tadi ya pesanan dan juga orang kata peringatan yang cukup tegas eh dan harapan yang cukup tinggi daripada Tan Sri agar semua mahasiswa, para mahasiswa menjaga nama baik UiTM hmm. eh uh, dari segi integriti, akhlak, jangan meniru ini, ini benda-benda yang orang kata pada peringkat uh, pelajar kena terapkan daripada hmm. awal eh hmm. macam Tan Sri cakap tadi eh bila kita betulkan perjalanan cara kita bawa diri kita apabila kita keluar nanti insyaallah kita boleh menjadi hmm. seorang ataupun uh, masyarakat uh, yang orang kata boleh dibanggakan ya eh, hmm. uh, hidup ke arah jalan yang betul hmm. okey uh, dengan itu berakhirlah sudah uh, sesi untuk akhlak dan kepribadian pada kali ini jadi uh, diharapkan agar para pelajar mahasiswa dapat mendapat manfaat eh daripada perkongsian Tan Sri banyak sebenarnya kalau nak dikongsikan Pengalaman Tan Sri cukup banyak. Uh, jadi diharapkan pada masa uh, akan datang kita boleh bersama lagi dan saya percaya akan ada banyak siri uh, yang pelajar-pelajar uh, nanti akan berpeluang untuk bersama-sama lagi dengan Tan Sri. Jadi uh, sebelum saya menamatkan sesi ini, uh, saya ingin membuat sedikit pengumuman untuk. Uh, mohon kerjasama para mahasiswa untuk mengisi borang maklum balas yang disediakan uh, sebab maklum balas daripada para mahasiswa ini adalah perlu untuk kita mempertingkatkan lagi kualiti kualiti program uh, kami pada masa akan datang dan uh, saya mewakili uh, jatuh kuasa penganjur bagi awal pelajar menyusun 10 jari memohon maaf sekiranya terdapat sebarang kekurangan di sepanjang program ini berlangsung dan jutaan terima kasih kepada Tan Sri kerana sudi meluangkan masa dalam kesibukan saya percaya Tan Sri sangat sibuk eh sudi meluangkan masa untuk bersama-sama kami pada hari ini maka dengan ini tamatlah uh, sudah sesi kita pada kali ini assalamualaikum dan salam sejahtera terima kasih semua Waalaikumsalam Thank you